Hai Assalamualaikum <coughs> Alright So Saya uh, Berhijrah Daripada makan gaji Sehingga Menjadi usahawan Alright Sekejap <coughs> ya, lah saya nak setting ni Dia Cantik sikit Dia pun kita punya Lepas tu Ya apa khabar semua uh, Sebelum tu saya perkenalkan diri saya lah Nama saya Wahib bin Abdul Rashid uh, Saya merupakan uh, pengasas lah kepada uh, Greenmetric So Greenmetric ni kita, uh, kita adalah platform tempahan kereta sewa Di mana kita membantulah pelanggan-pelanggan kami Yang terdiri daripada pelancong syarikat korporat dan juga agensi kerajaan untuk mereka mendapatkan Perkhidmatan kereta sewa Yang dijamin tip top bersih dan selamat Supaya pelanggan-pelanggan kami Dapat sampai ke Destinasi dengan hati yang gembira Alright so uh, <coughs> uh, Terima kasih kepada yang menonton Terima kasih kepada yang Share video ni And then kalau uh, Ada apa-apa soalan boleh Boleh komen lah dekat Ruangan komen okay, Siapa yang dah share, komen dan share Sebelum tu saya nak check uh, Adakah anda boleh mendengar suara saya dengan jelas Video semua clear Alright <tuh> uh, So uh, Bantu saya untuk like video ni Like, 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 like <tuh> Dan share video ni Share sebanyak mungkin uh, Supaya orang lain pun boleh uh, Boleh uh, Belajar lah. Alright, so uh, Saya ni actually uh, Sebelum ni bekerja makan gaji Kerja government tuan-tuan uh, Dan <coughs> uh, Saya start Saya start uh, berniaga 2006 Dan 2011 Saya berhenti kerja lah Untuk uh, buat bisnes secara full time Okey, ada tak nak, yang nak tahu Saya punya story ha? Huh? Macam mana saya daripada makan gaji dan boleh jadi usahawan buat jadi usahawan full time mungkin ada yang orang yang uh, berminat nak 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 jadi usahawan tapi tak tahu macam mana so saya share uh, saya punya perjalanan lah alright kenapa tak ada orang komen ni uh, saya punya facebook ni ada masalah ke cuba komen sikit uh, you boleh dengar suara saya dengan jelas ke tidak video semua clear tengok. And then eh uh, kepada yang dah share komen dan share. Cuba komen uh, Oh ok ada. Tak ada orang komen. <coughs> boleh dengar tak? Video semua clear. Suara clear. Kalau clear cuba komen dan uh, seperti biasa saya minta uh, boleh tak share video ni? Uh, share lagi, share lagi. Saya target kita dapat Uh, at least 30 mata lah kan 30 mata seronok. Siapa yang dah share komen dan share Okay uh, And then uh, Bagi like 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 So dekat sini siapa yang Dah bosan Makan gaji uh, Dah bosan makan gaji kan Cuba komen sikit Alright uh, Ada tak sesiapa yang nak uh, Nak jadi usahawan uh, Okay so so uh, Saya ni actually uh, Sebelum ni saya ni Kerja Kerja dekat universiti tuan-tuan uh, Masa saya start bekerja tu Saya sebenarnya tak ada planning pun Tak ada planning pun nak uh, Buat bisnes uh, so, Sebab uh, Masa saya Kecil uh, Saya actually memang Dah Dah didedahkan dengan berniaga lah kan Berniaga kampung lah kan Berniaga Macam masa kecil-kecil dulu uh, Mak saya selalu suruh saya Jual lah Jual nasi lemak lah Jual belacan lah So saya akan uh, Pergi daripada rumah ke rumah Dan jual uh, Produk yang mak saya buat lah Biasanya nasi lah, lemak Kuih-kuih kan Kadang-kadang mak saya ni Dia uh, beli belacan Dia suruh saya jual lah So saya akan pergi daripada rumah ke rumah lah untuk jual uh, Lepas tu apa lagi <coughs> And then masa dekat uh, Kolej uh, Saya uh, Ada berjual jugalah lah. Uh, jual uh, air, air tin, air kotak uh, Lepas tu Jual Rokok, jual roti, jual Maggi kan Dekat dekat dalam universiti lah Dekat tempat saya saya belajar And then uh, masa saya belajar dekat universiti uh, Saya pun ada juga buat bisnes sewa motosikal uh, Saya sewa satu jam dua ringgit setengah je tu So uh, daripada kecil saya belajar apa semua Memang saya sudah didedahkan dengan berniaga Alright, tapi bila saya habis belajar <coughs> uh, dalam dalam mindset saya memang saya tidak tak mau nak berniaga. Sebab saya rasa berniaga ni benda yang susah, benda yang Uh, berisiko benda yang tidak ada jaminan. So saya lebih suka bekerja makan gaji. Alright. Uh, and then kerja makan gaji pula ni saya lebih suka bekerja government. Kalau boleh saya nak kerja uh, dekat kerja-kerja uh, uh, sebab apa? Sebab lebih terjamin. Uh, kalau kalau kita kerja kat, kat, dekat kerajaan ni a uh, mana pun kita susah nak dibuang kerja uh, Kalau kita kerja dekat syarikat swasta ni uh, Dia tidak secure lah So saya suka benda yang secure Benda yang selamat kan Walaupun saya dah ada pengalaman berniaga And then dalam mentaliti saya uh, Kalau boleh aku nak kerja government ni sampai pencin uh, Tak kaya tak apa Asalkan aku uh, ada income pun semua kan Alright So uh, saya start bekerja Uh, sebagai tutor lah tutor dekat University Putra Malaysia kampus Bintulu. Uh, dia kerja tu macam pesyarah lah kan sebab saya tidak ada PhD. So saya tak dapat jawatan tu uh, jawatan pensyarah. So saya terpaksa uh, bukan terpaksa lah memang memang uh, jawatan saya tutor lah. Uh, cuma saya memang uh, kerja saya memang sebijik macam pesyarah Saya kena mengajar saya kena buat research, saya kena supervise student kan. Alright. Uh, so saya start bekerja tahun 2005. Uh, masa tu saya baru habis uh, uh, buat uh, master lah kan. So saya buat di uh, saya uh, sebelum tu saya saya terangkan sikit lah saya ni uh, dari segi pendidikan saya uh, Buat degree lah Buat degree uh, Dalam bidang uh, environmental science Science alam sekitar uh, So saya habis degree tu tahun 2002 Lepas tu habis degree tu Memang saya uh, Niat saya nak kerja uh, Kerja government uh, Tapi tak dapat kan Tak dapat And then uh, Lala saya pun uh, Contact abang saya And then saya Kira bekerja dengan abang saya lah Okay uh, Saya ni dia ada buat Uh, bisnes uh, kereta sewa uh, Bukan bisnes dia Dia ni tolong urus uh, Bisnes kereta sewa bos dia uh, So lepas habis Buat degree tahun 2002 uh, Saya pun tak ada kerja apa-apa And then saya just call abang saya uh, Ada apa-apa yang saya boleh tolong dia kan And Then abang saya pun cakap Takpelah datanglah Langkawi kan Tengoklah apa benda yang saya boleh tolong kan So saya pergi ke Langkawi Uh, saya sempat kerja dengan dia lah selama setahun. Uh, so kerja tu memang tak ada gaji. Uh, just uh, commission based. Uh, so saya kerja saya uh, kalau tak ada apa-apa saya cuci kereta. And then kalau uh, kereta semua dah habis cuci saya akan uh, uh, buat teksi sapu lah dekat Langkawi kan. Teksi sapu kan. Sekali hantar kadang-kadang dapat 10 ringgit, kadang-kadang kan? Ha, itulah saya punya gaji kan? Ha, kalau uh, ada rezeki Saya bawa orang pusing pulang tua, Satu jam dua puluh ringgit Macam tu kan uh, Saya dapat Jaga kaunter dekat airport Langkawi So kalau ada orang order uh, bilik hotel uh, saya, saya dapat komision lah Kalau saya dapat sewakan kereta Saya dapat komision So itulah kerja saya Lepas habis degree So tidak ada basic Komision base Okay, so saya sempat bekerja dekat situ selama setahun. Lepas tu, saya decide untuk sambung belajar. Uh, buat uh, master. Uh, so, saya start uh, sambung master tahun 2003. Alhamdulillah, 2005 saya habis lah. Saya habis. And then, lepas habis tu, memang saya masih lagi nak kerja, uh, nak kerja government. Uh, so, habis tu saya uh, apply kerja. Alhamdulillah, saya dapat offer untuk bekerja dekat Universiti Putra Malaysia kampus Bin dulu. So bila dah dapat tu memang happy lah sebab daripada dulu lagi saya memang uh, antara saya punya cita-cita saya nak kerja dekat <coughs> uh, agensi kerajaan. So lepas habis master je saya dapat alhamdulillah saya dapat bekerja dekat uh, universiti kan. So kerja pun bagus uh, memang kena dengan saya punya bidang. Gaji pun okey kan. So apa lagi yang saya nak kan? Semua dah uh, semua dah kira lengkap lah. Ha? Memang itu adalah antara salah satu uh, kerja impian saya. Ha? Dapat kerja, uh, macam kita ada degree, ada master. Lepas tu dapat pula kerja dalam bidang yang kita minat. Lepas tu jawatan pula kira kerja kat universiti kan? So bukan semua orang boleh kerja kat universiti. So saya memang sangat happy lah dapat kerja yang saya suka. Alright. So kerja tu tak ada masalah. And then macam mana pula saya boleh berhenti kerja and then buat bisnes. Ah uh, ini nak cerita ni. Okay Assalamualaikum, Assalamualaikum. Alright. Er, uh, you all boleh dengar tak su suara saya ni? Kadang-kadang saya kadang, uh, saya buat live macam Messi. Alright. Okay thank you pada menonton, thank you pada yang share video ni. Alright. Siapa yang dah share, komen dan share. Ha, kan? Share lah sikit kan. Ha. And then bagi, cuba bagi bagi like sikit. Bagi like, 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 like kan. Barulah shock kan kita nak share kan. Okay. <coughs> Apa lagi ya? Alright. So, saya pun bekerja-bekerja. Uh, so, macam biasa lah. Bila kita dah start bekerja ni. Uh, dekat situlah. Uh, ke, saya start buat kesilapan. Uh, bukannya silap bekerja tu. Saya Uh, kesilapan dia adalah Masa saya start kerja tu uh, Yelah kita uh, Tengok kawan-kawan uh, Yang dah bekerja apa semua So masing-masing dah beli kereta kan uh, Ada yang dah kahwin apa semua So saya pun masa tu Tahun 2005 saya baru start kerja Kawan-kawan uh, saya Kawan-kawan saya yang lain dah Bila masa kita orang konvo tahun 2002 ada yang dah start kerja, ada yang dah beli kereta. So saya ni kira uh, lewat lah, lewat start kerja. Lah. So bila tengok kawan-kawan, semua dah ada kereta, semua dah ada macam lifestyle yang, yang best lah. Saya masa tu baru nak mula. So saya pun cuba nak jadi macam dia orang lah. So kesilapan pertama yang saya buat adalah saya beli kereta. Beli kereta tu tak salah. Cuma uh, macam saya baru start kerja, gaji masa tu tak besar gaji masa tu tak besar uh, tak sampai RM2000 lah saya start tak silap gaji saya dalam RM1700 macam tu lah RM1700 uh, so uh, saya beli kereta beli kereta tu tak salah tapi saya beli kereta di luar kemampuan saya uh, sepatutnya dengan gaji saya macam tu saya pun baru start kerja kalau saya nak beli kereta uh, saya beli kereta CKH je lah Kereta second hand, uh, bawah RM10,000 kan. Uh, loan pun tak payah lama. Do uh, installment pun tak payah besar pun semua. Tapi saya, masa tu, uh, saya pergi beli kereta empat uh, kali ganda lebih mahal daripada sepatutnya. So, masa tu kereta tu tak silap saya harga dalam RM40,000 lebih lah. Uh, sebab apa saya beli kereta mahal? Itulah, ikut-ikutan. Uh, ikut-ikutan kan. <tongan <tongan> Tengok orang pakai kereta Ui macam best lah kan? Macam saya sepatutnya masa tu Saya Kelaikan saya Saya pakai kancil je tuan-tuan Kancil je bawah RM10,000 kan Tapi ialah uh, ko Kita dah kerja dekat universiti kan Kerja dekat universiti uh, Jawatan pun bagus Takkan nak pakai kancil lah tu kan uh, Selalu fikir apa orang kata uh, <tongan> Selalu fikir apa orang kata kan So, uh, nak pakai kancil jatuh lah standard kan. Uh, Pensyarah. Pensyarah. Takkan nak pakai kancil kan. Uh, and then, actually, masa saya nak beli kereta tu, saya uh, nak beli Myvi. Myvi. <coughs> masa tu Myvi baru keluar, tahun 2005 lah. Myvi baru dilancarkan lah. So, saya sangat suka Myvi. Saya nak beli Myvi. Myvi masa tu dalam 40 40000 lebih lah kan. Tapi... Masa tu sebab Myvi ni dia baru keluar Kalau nak beli tu kena tunggu 6 bulan Kena queue, lama So saya tak boleh sabar lah Aku dah dah start kerja Aku nak pakai kereta cepat So kalau nak tunggu 6 bulan tu lambat sangat So saya pun uh, Tanyalah yang saya sebenarnya Apa kereta yang cepat kan Yang setaraf dengan aku uh, So kancil tu memang tak tak pandang lah Masa tu Viva tak ada Viva tak ada Uh, dia ada Myvi lah So uh, Yang assessment tu cakap uh, Kalau you nak cepat you beli ni lah uh, Kenari uh, So saya pun tengok kenari Harga dia sama lebih kurang macam Myvi Dia punya CC 1000cc uh, Macam Myvi ni 1.3 kan uh, Kenari ni Dia CC dia kecil sikit Tapi harga dia sama Lepas tu macam saya punya bajet tu Bajet untuk beli Myvi So Myvi ni tak silap saya Dia mahal sikit dah daripada kenari kan So apa yang saya buat adalah Saya Beli uh, Kenari Pro 2 kenari Yang High spec uh, Yang spec dia Yang paling tinggi uh, So saya uh, Special edition ke Limited edition Macam tu lah Saya beli kan So memang Kereta saya beli tu Memang mahal gila lah. uh, Lepas tu dah lah Beli kereta yang mahal And then saya uh, Saya Bayar down payment sikit uh, Sebab baru start kerja kan Baru start kerja Saya start kerja tu uh, Bulan Bulan Ogos 2005. So, duit pun tak ada banyak sangat. Nak bayar down payment besar pun tak ada duit. So, saya bayar down payment kecil lah. Haa, uh, okay. Uh, so, saya bayar down payment masa tu 2000 je. So, apa yang uh, assessment tu buat, dia terpaksa makap harga lah. Dia makap harga, saya bayar down payment 2000 And then, bulan-bulan uh, saya bayar uh, lebih kurang RM600 sebulan. Alright. Haa, uh, itu antara kesilapan yang saya belilah. So, saya fikir... Alah baru RM600 sebulan lah bayar installment Gaji saya 1700 So masih ada lagi 1,100. 1100 ha, Banyak lagi saya fikir kan Tapi itulah saya tidak fikir dia punya uh, kesan dia So the moment je saya beli kereta tu Yang pertama Saya lupa uh, kereta kena, kena isi minyak And then pakai kereta uh, Minyak tu dia tak sama macam Motosikal sebelum tu saya pakai motosikal je Motosikal kita isi minyak RM10 tahan seminggu Sebulan RM40 je kereta RM10 sehari ha, Kalau sebulan dah RM300 Beza tau RM40 dengan RM300 Alright uh, So dekat situlah Saya punya poket dah start koyak lah kan? Instalment RM600 sebulan Minyak kereta RM300 sebulan kan Dah RM900 kat situ Lepas tu Uh, macam kereta ni bila kita beli kereta baru Harga dia mahal Maksudkan kita kena beli insurans So insurans dia tu Kereta baru memang mahal tuan-tuan uh, Sebulan tu Eh sorry Setahun tu uh, Dia ikut value kereta lah Semakin mahal value kereta kita tu Semakin uh, besar lah insurans yang kita kena bayar kan So setahun uh, Kena bayar RM1,000 lebih lah macam tu kan RM1,000 lebih dua 1200 macam tu kan So dekat situ Tanpa saya sedar Saya dah kena reserve Duit Untuk insurans kereta At least saya kena simpan RM100 sebulan lah Untuk Sebab nanti bila cukup tahun nak renew road tax Kalau saya tak simpan Saya tak ada duit lah nak bayar road tax insurance Sebab tu banyak orang dia beli kereta Bila nak renew road tax dia tak ada duit Sebab dia tidak simpan duit tu kan So Tu nampak dia punya kesan lah So maknanya kat situ uh, Bila saya beli kereta baru je Saya kena reserve RM100 sebulan untuk uh, rotak dengan insurans So dekat situ RM600 campur dengan RM300 Campur dengan RM100 Dah RM1000 Gaji saya RM1700 uh, So sekarang balance gaji saya tinggal RM700 kan RM700 Lepas tu kereta tu uh, Dia 2 bulan sekali saya kena hantar pergi servis lah uh, servis kan So sekali servis uh, Memang hantar dekat uh, Pro 2 lah kan Hantar dekat Pro 2 apa semua Ha, uh, sekali servis memang 200 200 300 macam tu kan. So maknanya sebulan saya kena reserve uh, dalam 100 tengah 200 macam tu lah untuk maintenance. So dekat situ uh, 1000 campur senang cerita 200 lah. 1200 lah. So gaji saya 1700, 1700 uh, saya punya kos untuk saya maintain kereta tu RM1,200 RM1,700 ha, tolak dengan RM1,200 Tinggal berapa? Tinggal RM500 uh, ha, So bila duit saya tinggal RM500 Tak cukup lah duit Tak cukup lah duit <coughs> Dia bukannya masalah kerja Masalahnya pengurusan duit tu Pengurusan uh, tak cerdik Pergi beli benda di luar kemampuan So nasihat saya lah kepada adik-adik kan Yang baru nak start kerja tu kan ha, So kalau you start kerja tu uh, Kalau you nak beli kereta lah kan Kalau nak beli kereta uh, Belilah kereta second hand dulu kan Bawah RM10,000 Kalau nak start kerja lah kan tak payah Tak payah jadi macam saya lah Saya pergi beli Yelah uh, Belagak kan Belagak Konon-konon uh, dah kerja dekat universiti uh, Malu lah nak pakai kereta Kereta second hand ni kereta kecil pun semua malu takut orang mengata kan ha, <coughs> ah, lalas diri sendiri yang menanggung okey so far boleh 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 follow ke saya punya cerita ni ah, kalau boleh follow cuba follow sikit eh cuba cuba follow ah, cuba komen sikit ah, boleh follow kan faham tak saya punya cerita ni macam mana saya boleh a uh, <coughs> uh, daripada makan gaji Saya boleh berhijrah menjadi usahawan Itu perjalanan saya lah Alright. So sekarang ni gaji saya Masa tu RM1,700 Saya punya komitmen untuk kereta saja RM1,200 ha, <coughs> ah, Belum tolak makan lagi kan Nak beli uh, Apa Nak bayar bil tu Bayar bil ni apa semua <coughs> So end up Duit saya tu <coughs> Dapat gaji je habis bayar hutang Dapat ba gaji je habis bayar hutang ha, So memang uh, Tak boleh tidur malam lah tuan-tuan tak boleh tidur malam ha? <coughs> macam setiap bulan kan kita dapat uh, kita dapat uh, gaji kan setiap bulan dapat gaji thank you thank you pada menonton thank you pada yang share video ni alright <coughs> so siapa yang dah share komen dan share ha, bagi lah ramai sikit kan okey uh, so itulah keadaan saya masa tu tuan-tuan uh, memang saya pula masa tu baru kahwin hujung uh, tahun 2005 saya kahwinlah saya kahwin <coughs> So uh, isteri saya pun sama, actually uh, kerja sama Kerja dekat tempat yang sama So gaji kita orang ni uh, samalah Masa tu uh, gaji dah RM1,700 Dia pun RM1,700 kan? uh, Saya ingat oh bila dah kahwin uh, Beban tu kurang lah sebab kita share kan uh, Rumah pun duduk sekali kan uh, Gaji pun kita boleh combine Kereta pun boleh bayar sama-sama Tapi apa yang berlaku adalah Uh, bila saya kahwin <coughs> Duit tu still tak cukup tuan-tuan uh, Saya tak tahu kenapa kan Nak kata kita orang boros tak juga Tak juga boros kan? Nak kata uh, Nak kata Beli benda merapu-rapu tak juga kan Setakat beli kereta je kan? kita orang, Lifestyle kita biasa je Duduk kat kuartus kan Duduk kat kuartus <coughs> zaman sekarang pendapatan berapa baru boleh hidup dengan selesa dulu tahun 2012 artikel tahun 2012 tuan-tuan eh sorry 2012 ada satu wakil rakyat ni dia cakap <coughs> kalau you duduk dekat bandar kalau gaji you RM3000 So dia you dikira di, di miskin bandar. <laughs> kalau you duduk kat bandar, gaji you tu RM3000, you dikira orang miskin. Miskin bandar. Tu tahun 2012. So kalau sekarang ni tahun 2020 Kalau you gaji you RM3,000 uh, Bukan miskin bandar lagi lah Papa kedana <laughs> Papa kedana punya, punya level uh, So Uh, cuma Dia Duit ni sebenarnya Bagi banyak mana pun tak cukup ha? Gaji RM30,000 sebulan pun Tapi kalau you tidak pandai urus duit Tidak cukup ha, Ada setengah orang RM3,000 Cukup dia belanjalah Macam apa yang membuatkan tidak cukup tu Belanja di luar kemampuan Kan So kalau gaji RM3,000 Pakai motor Pakai kereta second hand Jimat cermat pun semua cukup ha? Masalahnya Duit tu takkan cukup kalau Uh, kita ni Kehendak kita ni melampau-lampau Melebihi macam saya uh, Tak cerdik kan pergi beli Benda di luar kemampuan uh, pada muka kan So bila saya kahwin tu <coughs> uh, Ingatkan bila dah kahwin Combine gaji uh, Boleh lah Kurangkan beban Tapi tak selesai masalah uh, so macam isi kita pun Dia kerja, dia ada gaji Dia pun nak beli barang dia juga Ha, macam perempuan ni tahu-tahu je lah kan ha, Macam kita lelaki Kita suka beli benda-benda Macam kereta kan Benda-benda yang Lelaki punya benda lah Macam perempuan ni Nampak je macam tu Tapi dia pun ada benda yang dia nak beli Dia nak beli baju Dia nak beli handbag Dia nak beli tu Nak beli ni kan So end up Gaji kita orang ni habis Beli benda-benda merapu ke So bila duit tak cukup ha, Itulah uh, Berlakunya Uh, masalah rumah tangga uh, sikit ya bergaduh sikit ya bergaduh sikit ya bergaduh kan <coughs> padahal kita orang ni berkahwin suka sama suka cinta-cinta uh, suka sama suka uh, bila dah kahwin je uh, ber pasal duit je boleh bergaduh so <coughs> siapa yang yang menghadapi masalah tu ada tak sesiapa yang menghadapi masalah tu <coughs> uh, so saya dah saya dah hadap dah benda tu kan so saya ingat ih aku dah belajar tinggi kot kerja dah bagus, gaji dah okey. Patutnya aku hidup bahagia, aku hidup gembira, tapi kenapa hidup aku ni tak gembira kan? Apa benda kat mana silapnya? Ah, uh, kan? So, setiap malam tuan-tuan saya tak boleh nak tidur. Ah, uh, itulah keadaan saya. Nak tidur tak boleh, fikir, ah, uh, Eh macam mana aku nak belanja ni, duit tak cukup ni. Tolak tu, tolak ni habis. So, masa tu dalam uh, masa tu tuan-tuan, setiap kali saya dapat gaji, setiap kali saya dapat gaji Dua minggu duit gaji tu dah habis lah tuan-tuan ha, Tinggal lah balance ada berapa ratus Seratus ringgit So seratus ringgit tuan-tuan Nak belanja tak berani tuan-tuan ha, Morning Dah hadap ha, ha, Siapa yang hadap tu Faham-faham je kan saya dah, saya dah melalui benda tu Memang sensara kan Okay macam mana nak selesai masalah tu Macam mana saya selesaikan masalah tu Siapa nak tahu Siapa nak tahu tuan-tuan Sebab bukannya senang nak keluar daripada masalah belenggu. Belenggu hutang ni tuan-tuan Bukan mudah Bukannya sebulan, dua bulan, tiga bulan Saya ambil masa lima tahun Untuk selesaikan masalah tu tuan-tuan <laughs> Lima tahun ha. So <coughs> So saya cerita sikit lah Macam mana saya buat kan Macam mana saya boleh Daripada kerja makan gaji Saya boleh berhenti kerja Saya buat bisnes Dan saya boleh selesaikan hutang-hutang tu Ada tak nak tahu? Ha, ada tak nak tahu macam mana saya keluar daripada masalah tu saya rasa ramai orang yang hadapi masalah tu So sebelum tu boleh tak you share video ni Share video ni sebanyak mungkin Siapa yang dah share, komen dan share Kita target ada 30 mata kan ha, Barulah syok nak cerita kan Right So tiap-tiap malam tuan-tuan tak boleh nak tidur tuan-tuan Andai -tuan. saya pula Sikit-sikit bergaduh dengan isi Sikit-sikit bergaduh dengan isi kan <coughs> So kalau saya sampai satu tahap kan Saya sangat stres saya hisap rokok lah. Saya hisap rokok. Masa tu saya hisap rokok tu. Saya hisap rokok. Kalau boleh aku hisap rokok. Biar aku mati je <laughs> ha, biarlah aku mati lah. Tak guna lah. Ha, tak guna. Hidup macam ni kan. Stres. Kerja macam nak mampus. Uh, dah kahwin. Asyik bergaduh je kan. Ha, so saya. Sampai ke tahap tu. Ha, saya kalau saya. Kalau boleh saya hisap rokok. Biarlah aku hisap rokok. Biar mati cepat sikit kan. Itu ha, saya punya pemikiran lah. Punya stres kan. Punya stres. Lepas tu and then saya pula tak tahu macam mana nak nak selesai masalah tu. And then saya fikir-fikir macam mana aku nak selesai masalah tu. Uh, nak berniaga tak minat, tak reti, tak tahu kan. Tak ada orang nak ajar. Uh, lepas tu macam kita ni kerja government kan. Apa benda yang kita boleh buat? So saya fikir, hmm mungkin aku kena kerja kuat lagi. Mungkin aku kerja kuat lagi supaya aku uh, dapat naik pangkat supaya aku dapat naik gaji uh, so saya pun uh, memang cubalah buat kerja gila-gila dekat uh, dekat universiti kan uh, so saya macam, universiti ni saya sebagai pegawai, uh, masa tu uh, status saya pegawai lah kan, so saya tak ada OT, uh, kau buatlah kerja macam mana pun, gaji kau macam tu je, sebab gaji dah besar dah uh, cuma saya akan dibayar allowance kalau saya uh, travelling Ha, kalau saya outstation saya dapatlah allowance. Allowance lodging, allowance perjalanan, kan? Allowance makan apa semua. So, kalau saya outstation saya dapat allowance. So, masa tu saya cubalah, saya cuba buat. Kalau ada kerja-kerja outstationnya, je, saya pergi. Saya pergi kan. So, untuk claim, uh, claim, uh, Elang. So sekali pergi tu dapatlah RM100 kan Kalau tiap-tiap minggu saya pergi Dapatlah RM100 uh, 100 RM200 uh, macam tu lah kan? Dapat extra money lah kan Alright Tapi benda tu uh, Dia bukannya selalu lah Bukannya selalu Ada ada Kalau tak ada tak ada kan And then uh, Yang Part yang tak best tu Bila kita Kerja dekat uh, Agensi kerajaan Macam saya ni Kira macam nak selesaikan masalah kewangan uh, Maka salam baru masuk Okay okay thank you Bila nak selesaikan masalah kewangan bila saya bekerja lebih kuat lagi dekat agensi kerajaan Dia macam ada orang cemburu lah kan ha, Sebab kita ni terlebih rajin ha, Melampau-lampau rajin kan oh, Ada je kerja kita buat Ada je kerja kita, buat So nampak orang lain yang tak buat kerja tu Nampak dia tak buat kerja lah So dekat situlah timbulnya iri hati, cemburu semua kan So kawan-kawan lain tak suka lah Sebab kita ni sorang-sorang poyor -sorang, je kerja lebih kan Dia orang ni kerja Cuma bila kita ni terlebih rajin dia orang rasa macam saya punya bos ni Dia suka bandingkan lah ha, Tengok wahi tu, rajin Tengok wahi tu, rajin Korang ni malas Korang malas So, yang lain-lain tu dia bengang lah Saya rajin tu sebab aku nak, nak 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 dapatkan elang Sebab tu saya rajin kan So, dekat situ berlakulah cemburu apa semua. So, bila berlaku cemburu Banyaklah orang tak suka kita Tak suka kita kan So, dia macam-macam lah dia buat kan Ha, so dia cari apa salah kita, ha, dia dia akan viralkan lah. Itu ha, dia jadi politik pejabat. Alright. So bekerja lebih kuat ni bukannya tak bagus lah tapi eh, itu kesan yang saya dapat lah. Alright. And then lama lah satu tahap, saya betul-betul down tuan-tuan. Down gila. Sampai satu tahap, uh, saya uh, ditugaskan untuk sat settlekan satu job. Satu job. <coughs> uh, so job tu saya kena communicate dengan satu kontraktor lah supplier kan supplier. So uh, saya pun dapatkan sebut harga daripada supplier uh, tu and then uh, saya pun pilih lah supplier mana yang boleh supply barang ikut spek yang uh, universiti nak. So saya pun submit dekat uh, pihak universiti lah kan. Okey, kita pilih kontraktor ni uh, harga sekian-sekian. Ha uh, kan. So <coughs> uh, macam Barang yang dia supply tu Sebab supplier yang uh, Kita universiti ambil ki, Saya tak boleh ambil supplier Daripada uh, sebarang Saya kena ambil uh, Dia panggil kontraktor berpusat Kontraktor uh, berpusat maknanya Kontraktor yang dah berdaftar dengan uh, Universiti So adalah beberapa orang kontraktor Dan ada satu kontraktor ni Dia boleh bagi uh, uh, Barang tu Ikut spek yang uh, kita nak and then sebab saya tak boleh nak pergi pilih kontraktor luar so kita hanya boleh pilih kontraktor yang dah berdaftar so saya tak tahu pula harga yang dia offer tu mahal sebab tak ada pilihan memang kena pilih kontraktor yang ada dalam list dia so bila saya submit dekat pihak universiti and then apa yang uh, pihak universiti buat adalah pihak universiti dia compare harga yang saya bagi tu dengan kontraktor yang tidak berdaftar So bila compare memang harga jauh beza lah Lepas tu dekat situ timbul lah berlakunya fitnah Saya kata ni wahi ni mesti ada makan something lah kan Aa, Mesti ada pakat dengan kontraktor ni bla bla apa semua So saya pun tak tahu apa-apa So <coughs> saya tak ambil pot lah sebab saya tak terlibat apa semua Tapi benda tu dia jadi macam buah mulut Aa, Saya tak ada dalam meeting tu Tapi benda tu dibangkitkan dalam meeting Ha, ni kita dapat uh, sebuah harga daripada Wahi... Uh, so, harga dia sekian-sekian... Kita dah compare dengan kontraktor uh, lain... Harga dia jauh beza... Uh, so, kita suspect lah... Wahi ni mungkin dia ada... Uh, pakat dengan kontraktor... Mungkin dia ada makan rasuah kan... <laughs> saya pula tak tahu apa-apa... Uh, and then... Benda tu bukannya sampai direct ke saya... Benda tu sampai... Kepada isi saya... Dan isi saya kira dalam meeting tu isi saya ada So Dia malu lah Bila suami dia Dituduh makan rasuah Dia malu lah Balik rumah je oh, uh, Dia pun marah-marah apa semua Apa abang ni Kenapa orang cakap abang makan rasuah apa semua Aku tak tahu apa-apa kan uh, Memang saya tak ada Apa deal apa-apa Dengan kontraktor apa -apa tu uh, Saya dah just dapat uh, Sebut harga And then saya tengok Siapa yang boleh bagi ikut spek Dan saya Submit lah uh, So dekat situ lah Mungkin ada orang tak suka dia cari salah kita kan. Dia dia cari salah kita. Lepas tu uh, uh, itulah saya bila saya kena macam tu, ish kata, ya Allah aku ni kerja ni tak ada pun nak fikir nak makan rasuah aku ni kerja ikhlas buat uh, apa yang orang suruh buat aku buat. Tapi inikah balasan yang aku dapat? Uh, orang mengata aku, orang menuduh aku makan rasuah. So eh uh, isteri aku malu uh, dekat dalam meeting isteri aku orang tak tak marahlah dekat isteri saya cuma malulah dia kan you tak ada dalam meeting you tak boleh nak defend tiba-tiba dalam meeting tu orang cakap suami you makan rasuah so you rasa apa katakanlah you uh, bekerja dekat tempat yang sama pasangan you orang kata makan rasuah padahal so malulah kan so kat situlah saya tengok ish Allah kalau aku Terus macam ni, boleh bercerai aku ni macam ni kan so, so, benda tu yang buatkan saya down lah Saya down, sebab saya sebenarnya saya suka kerja kat universiti Saya sangat suka bekerja kat universiti Itu adalah Orang cakap Impian saya, kerja impian Mengajar orang ni adalah salah satu impian saya Bekerja dekat universiti adalah salah satu impian saya Alright Gambar tak cantik Politik pejabat, biasalah Siapa kat sini ada ada pengalaman tu politik pejabat ya Allah kan so saya ingat bila saya uh, bekerja lebih kuat lagi uh, kita dapat naik gaji kita dapat elang apa semua so, selesailah masalah masalah hutang saya tu tapi tak selesai dia tambah lagi masalah kan oh saya masa tu memang bergaduh gila lah dengan isteri saya kan uh, so lah lah saya pun jadi down lah and then saya fikir macam mana aku nak selesai masalah aku ni aku ni gaji dah lah Nampak besar tapi duit tak ada Alright So Apa lagi option yang saya ada tuan-tuan Option yang saya ada adalah Paksa meniaga lah ha, Paksa meniaga ha, <coughs> Gaji memang dah tak cukup Saya tuan-tuan Gaji saya masa, masa tu lah sebelum saya meniaga Dapat gaji tuan-tuan Dua -tuan, minggu habis Dua minggu Sebab bayar hutang Bayar tu tu tu, tu, tu Habis Kadang-kadang tak sempat pun Nak bayar hutang So Bila duit habis macam kita kerja di kan. Kita dapat... Macam saya dapat lah kad kredit. So, bila duit tak cukup, saya guna kad kredit. Isi minyak, pakai kad kredit. Duit takde nak beli barang dapur, pakai kad kredit. Nak balik kampung, nak beli tiket, pakai kad kredit. So, lama-lama hutang saya... Hutang kereta dah satu hal. Hutang kad kredit pula bertambah. Okay, so saya masa saya start kerja tu, saya ada dua kad kredit. Okay. So, bila saya... Start beli kereta And then uh, Saya daripada dua kad kredit Bila Duit belanja Duit gaji tu tak cukup Saya start guna kad kredit lah So daripada uh, Dua kad kredit Empat kad kredit uh, Saya ada empat kad kredit tuan-tuan Thank you, thank you uh, So Macam isi saya Dia tidak ada kad kredit So bila saya dah ada empat kad kredit Saya dah full lah Saya dah tak, tak boleh nak pergi lah So isi cakap ah, Bang boleh tak saya pun apply kad kredit So dia pun apply Dapatlah kad kredit So isi saya daripada satu kad kredit Beranak jadi empat kad kredit sekarang ni Kita orang Saya ada empat kad kredit Isi saya ada empat kad kredit So total kita ada lapan kad kredit tuan-tuan Baik uh, Memang celaka betul So Total hutang kad kredit kita orang masa tu Kalau combine lapan tu puluh 40000 tuan-tuan RM40,000 So Ya Allah kata <laughs> You bayang Hutang kat kredit RM40,000 You bayar minimum saja uh, 5% Dekat situ Sebulan Kita orang kena bayar dekat kat kredit RM2,000 Kita orang masa tu Dalam RM4,000 lah Sebab kita dah naik gaji pun semua kan RM4,000 Gaji saya RM2,000 Gaji saya, isi saya RM2,000 kan RM4,000 Separuh tu saja dah gone Bayar kad kredit tuan-tuan And then kita bayar pun minimum je Alright Lepas tu uh, Tu kad kredit Kereta lagi Kereta Dah RM1,200 Tinggal lagi RM800 RM800 tu lah Duit nak belanja Beli barang dapur Nak beli pakaian Nak tu Nak ni Nak bayar bil Apa semua kan Itu uh, yang jadi Bila setiap kali gaji ya eh, Dua minggu Gaji gone Dua minggu gaji gone Siapa yang Siapa yang uh, menghadapi masalah ni Duit gaji tak cukup kan ha, Tu keadaan saya lah tahun 2006 kan? Ha, 2006 macam tu kan okay, so, ha, so saya punya plan pertama tu Bekerja lebih kuat tu Tidak menyelesaikan masalah Dia tambah lagi masalah So saya tidak ada pilihan lain tuan-tuan Saya terpaksa berniaga Cuma macam saya cakap tadi Awal-awal tadi saya tak tak nak berniaga. Saya tak suka berniaga sebab saya rasa berniaga ni susah. Berniaga ni risiko uh saya jenis jenis malu. Malu kan, malu nak jumpa orang, nak berniaga apa semua. So saya jenis macam tu. Saya orang cakap introvert lah. Saya tak suka pergi jumpa orang, uh, tolong beli apa semua, saya tak suka. Ha uh, kan? Okay. Alright. So uh, tapi disebabkan pressure tu, tekanan tu tambah-tambah saya pula dah kena fitnah dekat universiti apa semua kan. So saya saya memang uh, lepas saya kena fitnah tu, saya terus Scrap semua kerja-kerja saya. Saya hanya buat kerja yang wajib je. Ha, mana yang aku kena buat aku buat. Kalau kau nak suruh aku buat benda-benda extra tu pergi mampus. <laughs> pergi mampus aku tak akan buat. Sebab no point. Kalau aku buat pun uh, aku dapat masalah lagi kan. So uh, so saya masa tu saya timbul lah kesedaran uh, saya cuba kurangkan kerja-kerja saya dekat universiti. Saya saya buat kerja mana yang wajib je yang a uh, wajib tu semua saya scrap. So bila saya uh, fokus kerja yang wajib saja, maknanya saya ada banyak masa, tuan-tuan. Saya ada banyak masa. So macam biasalah kerja-kerja dekat universiti, uh, pagi kita pergi office kan. Lepas tu macam saya persyarah mengajar sikit-sikit, lepas tu balik buat kerja apa semua, tengok assignment apa semua. Petang tu habis lah. So malam tu free lah. Uh, Sabtu Ahad free. So banyak ada masa lapang. Tapi Sebelum tu Memang saya pergi kerja Pagi, petang, malam Meeting lagi Hari cuti Pergi outstation lagi lagi Memanjang sibuk uh, Tapi tak kaya-kaya pun uh, Tapi bila saya uh, Dah terkena dengan Dengan fitnah Saya down tu Saya scrap semua kerja-kerja yang Yang tak uh, Tak berkaitan So saya ada banyak masa lapang uh, So bila saya ada banyak masa lapang So saya fikirlah Apa benda aku nak buat dengan masa aku ni kan <tuh> So uh, masa, masa saya bekerja tu Actually, saya ada student tau, student uh, saya kena supervise uh, student untuk buat thesis. Uh, so saya ada tiga orang student uh, perempuan ni. Entah macam mana lah budak-budak ni uh, nak buat thesis under saya kan. So dia orang ni uh, setiap hari dia akan datang pergi saya punya office and then uh, minta uh, saya supervise lah uh, dia orang punya projek kan. So memang habis je kuliah dia orang akan datang uh, dekat saya punya office And then uh, dia minta saya uh, guide lah Macam mana nak siapkan dia orang punya projek apa pun semua So budak-budak ni perempuan uh, Lepas habis saya mengajar tu Saya bagi supervise Ya, Cik Wahi, boleh tak kita orang pinjam kereta? Ya, nak pinjam kereta nak pergi mana? Oh, kita orang nak keluar lah, nak beli barang ni, nak beli, nak buat assignment lah, nak tulah nak ni semua kan. Saya pun, apa sahaja kau tak pergi naik bas je, naik teksi ke, pinjam motor apa semua kan. Ha so, tu kata oh bas susahlah Cik Wahid Kita orang tunggu kadang-kadang bas tak ada. Ha uh, lepas tu teksi mahal Cik Wahid Sekali datang RM30. Lepas tu balik RM30, RM60. So kita orang ni student mana ada duit Cik Wahid Ha uh, motor kita orang tak pandai naik motor. Student saya ni perempuan kan. Motor tak pandai. Lepas tu kalau macam kita orang ni dah tak uh, paksa jalan kaki lah Cik Wahid jalan kaki kan lah. so, Macam universiti tempat saya bekerja ni Dia kawasan dia ada ladang ladang sawit, ladang getah, ada hutan. So kalau student ni nak keluar dia kena lalu uh, dia mesti jalan jalan lah kan tapi memang kena lalu uh, ladang sawit, kena lalu ladang getah, kena lalu hutan. So kadang-kadang ada ular melintas kan. Melintas semua. So bahayalah kan. So cakaplah tak apalah ambil kereta saya ni kan. So dia orang pun ambil kereta, pergilah keluar beli barang apa semua kan dan dia pun lah. Lepas tu, esok lusa, ha, datang lagi, Cik Fahim boleh tak pinjam kereta? Ya Allah, pinjam lagi kan? Ha, bagi lah, pinjam kan? So, lama-lama dia orang ni, dia jadi macam uh, kebiasaan. Asyik-asyik pinjam kereta, asyik-asyik pinjam kereta kan? Cuma, masa tu, isteri saya tak sukalah. Ha, so, macam saya ni, yang student yang pinjam kereta tu, student perempuan. So, bila isteri kita ni tengok kita asyik duk bagi pinjam kereta dekat student perempuan, of course, dia cemburu kan? Padahal saya tak ada apa-apa pun So lama-lama saya -lama, okay. fikir Macam mana nak buat eh Jadi Saya cakap dengan AC saya uh, Why not kita Buat servis kereta sewa Buat servis kereta sewa Sebab uh, Daripada budak-budak ni Duk pinjam kereta kita Baik kita sewa kan Sewa kan Sejam RM5 Dua jam RM10 Satu hari RM50 Okey lah kan so saya bincang dengan isteri saya masa tu isi actually isteri saya pun takut-takut dia tak pernah meniaga tau dia boleh ke kau nanti orang kita beli kereta tak ada orang nak sewa apa semua so saya pun masa tu cuba yakinkan dia lah paksa yakinkan dia insyaallah boleh ni sebab uh, abang pun pernah bekerja dengan company car rental Adalah pengalaman sikit boleh lah kalau tak tahu pun abang boleh call uh, abang saya lah abang saya kan call dia pun semua tanya macam mana kan so dia pun setuju kan kita orang pun uh, pergi lah survey so masa tu Masa nak beli kereta tuan-tuan Saya dah Saya dah Saya dah Dalam kepala otak saya dah fikir dah Okay aku nak beli kereta Nak buat kereta sewa Saya kena ada dua biji kereta Dua biji kereta sewa kan Alright Lepas tu uh, Sebab Customer saya ni adalah student Saya tahu dia orang ni tidak ada duit uh, So kalau saya beli kereta baru Mungkin dia tak boleh nak bayar sewa tu So Saya dah set Okay aku beli kereta dua biji uh, Kereta tu uh, Second hand Uh, tak boleh lebih daripada RM10,000. Uh, supaya saya uh, bayar dekat bank pun tak bayarlah. Besar kan? Lepas tu, macam saya boleh sewa harga murah lah kan? Kalau saya beli kereta baru. Uh, so, nak kena bayar installment apa semua. So, budak-budak ni mungkin tak boleh nak. Uh, tak boleh nak bayar sewa murah kan? So, saya beli kereta second hand. Uh, masa tu saya beli 2 biji. Sebijik uh, harga RM9,500. Sebijik lagi RM7,500 second hand. Kereta tu dah berusia 9 tahun. Saya beli kereta tu tahun 2006 Kereta tu kalau tengok dalam geran ni tahun 1997 Maknanya 9 tahun dah ha, Cuma kereta tu dia dah repair lah Dah repair apa semua boleh jalan lah kan So macam kalau kita nak sewa dekat student uh, Macam kita nak sewa dekat student Student ni uh, asal boleh jalan Ada aircon Okay dia okay lah sebab dia just nak keluar beli barang je Dia bukannya nak pergi mana-mana kan So Kereta tu saya beli just nak gantikan kereta saya. Daripada student saya ni asyik duk pinjam kereta. Uh, baik aku beli kereta, aku sewakan. Ha, satu jam dapat RM5 pun okey. Alright. Okay, so uh, dekat sini saya nak share. Banyak orang dia buat mistake lah bila dia nak start business. Saya benda betul yang berlaku adalah. Benda betul yang berlaku adalah. Sebelum saya buat business kereta sewa tu. Sebenarnya saya dah ada customer tuan-tuan. Saya dah ada customer. So customer saya tu student lepas tu ada satu lagi customer adalah uh, macam dekat universiti ni dia ada satu pensyarah tak eh sorry dia ada pensyarah kontrak uh, pensyarah kontrak pensyarah kontrak ni dia datanglah bekerja dekat universiti tu uh, kontrak dia setahun dua tahun kan so dia orang ni mostly dia orang tak akan beli kereta dia akan mencari kereta sewa and then uh, dia sewa kereta maksimum dalam uh, 400 500 lah. sebab dia orang ni just nak pergi kerja je uh, Quarters dia dapat dia just nak pergi kerja je So, saya ada dua customer. Satu student, satu lagi adalah kawan-kawan saya yang bekerja sebagai pensyarah kontrak dekat universiti tu. Itu benda betul berlaku lah. So, saya bukannya sebarangan beli kereta, uh, lepas tu baru nak cari customer. Sebenarnya, saya, masa saya start tu, saya dah ada customer dah. Alright. So, you all pun, kalau you nak start meniaga, you tak payah nak sibuk pergi beli produk, tak payah sibuk nak beli kereta, apa semua. Make sure you dah ada customer dulu uh, Produk tu, service tu nombor dua Belajar cari customer dulu Macam saya kebetulan Saya memang dah ada customer Student saya tu uh, kan? Kalau you nak jual produk Mean You banyak orang dia silap Bila dia nak meniaga Oh dia pergi beli Dia pergi buat produk Dia pergi buat produk lah Ni lah apa semua kan <laughs> Lepas tu Bila produk dah ada Barulah dia sibuk nak cari customer Memang meninggal lah Memang silap besar lah So, faham tak? Ha, kalau Sebab tu uh, Kalau you nak berniaga You Tak payah buat produk Tak payah buat produk ha, kalau, kalau cerdik lah kan uh, You jual produk orang lain dulu You tolong promote dulu You cuba cari customer dulu You cuba validate dulu Validate dulu ha, Produk ni ada orang nak beli tak? Ada tak customer? So, kalau you dah ada customer apa semua uh, Barulah you fikir untuk Uh, buat produk semua. So macam saya dulu tu kebetulan, kebetulan saya memang dah ada customer. Ha, kebetulan saya saya dah ada customer. So biasalah saya tengok macam uh, setengah orang tu dia dia tengok saya buat kereta sewa, dia pun nak buat juga. Dia pun beli kereta. Ha, uh, beli kereta lepas tu baru dia sedar dia tidak ada customer. Ha, uh, lepas tu dia mula lah meraban, lah meraban dia iklan dekat Facebook lah, dia iklan dekat mudah.com lah, dia iklan merata-ratalah. Uh, sebab dia kan dia tidak ada customer. So dia dapat macam-macam jenis customer Penyamun pun dia dapat Pencuri pun dia dapat Penipu pun dia dapat Penyeludup pun dia dapat Sebab dia tidak jelas siapa sasaran pelanggan dia kan So macam saya kebetulan masa tu Yang betulnya adalah saya dah ada customer So bila kita dah Ada sasaran pelanggan tu So apa benda berlaku Apa benda betul yang saya buat adalah Saya punya marketing tu very specific Dekat saya punya customer lah Ah, sibuk buat, buat produk Baru sibuk cari customer Memang meninggal tuan-tuan <laughs> Betul-betul ah, Banyak saya tengok kan ah, Banyak orang yang Dia kerja makan gaji Bila dia nak meniaga je ah, Dia acah-acah jadi founder kan lala, lala jadi founder not found kan Itu ah, kesilapan Saya pun buat mistake juga So kalau macam uh, Macam you nak start meniaga kan Kalau you makan gaji kan You Saya punya advice adalah You jangan start business dengan buat loan. Jangan buat uh, buat loan RM10,000, RM20,000. Ada yang buat RM100,000 pun semua kan. Banyak saya punya tengok kawan-kawan saya. Uh, dia nak start business dia buat loan. Ada kawan saya ni. Dia buat loan RM150,000. Uh, RM150,000. Uh, dia buat personal loan lah. Suami dia ni kerja government. Uh, kerja government ni kau senang lah buat loan kan Buat loan Isteri dia ni tak kerja Tapi isteri dia ni pandai Uh, pandai uh, gunting rambut. So dia buat loan 150,000 ringgit. 150,000 ringgit. 75,000 ringgit dia uh, gunakan untuk buka satu salon rambut. Satu salon rambut. So isteri dia lah tolong tolong manage. Uh, so dah gone lah. 75,000 ringgit. Tinggal lagi 75,000 ringgit. So isteri dia pun buat lah renovate apa semua cantik dia punya salon kan. Tapi tak ada customer. <tid> Tidak ada customer. So, bulan-bulan kena bayar, gaji staff kena bayar, kos segala mak nenek kena bayar apa semua. So, apa yang berlaku adalah dia punya income tu tak boleh nak cover, uh, tak boleh nak cover dia punya uh, loan tu kan. Oh, so dia nampak satu salon tak boleh, tak boleh nak pergi kan. Income tu tak cukup sebab tak ada customer. Ah, uh, cerdik ke tak cerdik. Lepas tu dia fikir Uh, apa kata kita buka lagi satu salon mungkin satu salon tak cukup so dia gunakan balance 75000 tu dia buka salon yang kedua uh, so dia buka apa semua dia ingat bila dia ada dua salon boleh lah apa bayar semua kan end up dua-dua salon tu lingkup dua-dua dua-dua salon tu lingkup uh, so salon dah gone duit loan pun dah habis So, dia lah bayar loan tu bulan-bulan. Ceredik ke ceredik. So, ada tak sesiapa yang buat mistake tu? Nak start bisnes je, buat loan ratu-ratu ribu. Dah lah, kau tak... Memanglah isteri kau tu pandai buat seluruh kan? Pandai pun semua. Tapi, tidak ada ilmu. Tidak ada ilmu marketing. Tidak ada ilmu nak tarik pelanggan. Gunting rambut, pandai gunting rambut dengan pandai buat marketing tak sama tuan-tuan. Buat kek dengan pandai buat marketing kek tak sama. Ha, ada orang dia pandai buat kek, pandai orang ada orang pandai masak. Tapi nak menjual tu belum tentu dia pandai. Ha, so yang penting adalah you kena pandai menjual dulu. Ha, so itu <coughs> antara banyak kesilapan lah. Ha, bila orang bekerja makan gaji ni, bila dia nak start ni, dia start dengan saya panggil projek mega. Ha, projek mega. Semua nak start besar-besar kan. Ha, buka salon lah. Buka ladang sawit lah Buka kedai runcit lah Buka dobi layan diri lah Semua benda besar-besar So dia ingat modal besar, untung besar kan Alah-alah melingkup Satu selun tak cukup, buka lagi satu selun Melingkup loan bayar saja-saja Ilmu tarik pelanggan Yes So benda betul yang saya buat adalah Masa saya start bisnes kereta sewa tu Saya bermula dengan RM3,000 tuan-tuan RM3,000 dan saya tak buat loan Saya tak buat loan apa-apa Saya Masa tu saya ada RM500 RM500 uh, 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 Duit saya sendiri <laughs> Saya nak beli kereta 2 biji tuan-tuan uh, Saya uh, Satu saya pakai duit saya RM500 Lepas tu saya pinjam duit isi saya RM500 So saya ada RM1000 uh, lah Nak beli kereta tu Saya kena letak down payment dalam RM3000 lah Lepas tu RM uh, saya perlukan lagi RM2,000. RM1,000 saya, semasa tu saya ada kad kredit. <coughs> so saya withdraw kad kredit saya, duit daripada kad kredit RM1,000. Uh, so itu je balance yang saya ada lah. So dapat lah RM1,000, dah ada RM2,000. Lepas tu nak cari lagi RM1,000 kan. RM1,000 lagi tu saya telefon kawan saya lah. Masa tu kawan saya ni dia berniaga. Saya cakap, uh, <coughs> boleh tak aku nak pinjam duit sebab aku nak start bisnes kan. So dia, kata, dia tanya, berapa nak pinjam? Saya nak pinjam RM1,000 je. Bulan depan aku bayar. Uh, so dia pun bagilah duit saya RM1,000. Dan dengan RM3,000 tu saya beli kereta dan saya sewakan Saya sewa murah-murah tuan-tuan Saya sewa satu jam RM5, satu hari RM50 kereta kancil Alright. So bila saya uh, jelas siapa sasaran pelanggan saya tu Marketing tu very simple lah Marketing saya sen senang je tuan-tuan Saya just uh, print out dekat kertas A4 kereta sewa nombor telefon Dah saya tampak je dekat papan kenyataan dekat universiti kan so, Saya tampak je So very specific punya marketing hmm. So saya jelas siapa sasaran pelanggan So bila student ni dia nampak saya punya iklan <coughs> Macam student ni senang lah Bila dia dah uh, dia dah guna saya punya servis Dia akan cakap lah dekat kawan saya Eh korang nak sewa kereta kau sewa dekat Cik Wahi Ah ha, ni nombor telefon dia. Kau nak sewa kereta kau sewa dekat Cik Wahi. So dekat situ saya dapat customer mulut ke mulut. Ha, mulut ke mulut. Masa tu tahun 2006 tuan-tuan, FB tak ada pun semua, saya tak ada. So uh, mostly marketing tu uh, mulut ke mulut. Alright. So dekat situlah lah uh, saya punya servis tu uh, start lah. And then apa yang berlaku adalah kereta saya masa tu ada 2 biji. Lepas tu saya kira orang pertama lah yang buat uh, servis kereta sewa dekat dekat dalam universiti tu lah. So bila saya tidak ada pesaing, so of course lah saya uh, senang dapat customer kan. So dekat situ oh, student pun makin lama makin ramai-ramai. So kereta tak cukup ha, Kereta tak cukup And then Saya pula Masa nak beli kereta 2 biji tu pun uh, Bank Sebenarnya uh, Saya uh, beli 2 biji kereta uh, Sebiji je yang uh, Bank approve Sebiji lagi uh, Tak approve Sebab Dia kata saya punya komitmen dah tinggi Apa semua kan And then uh, Tapi Macam ada satu biji kereta tu Dia punya harga dia murah RM7,500 So Macam Kedai used car juga Macam uh, ni lah bos uh, You buat loan dengan Loan kedai lah kan Maknanya saya buat loan 2 tahun Saya bayar besar sikit lah kan Bayar dalam Sebulan 280 yang tu 2 tahun So saya dapat lah 2 biji satu biji kereta Loan dekat bank uh, Itu 5 tahun lah Installment dia dalam RM170 Satu lagi Loan kedai uh, Saya kena bayar down payment sikit Lepas tu Bulan-bulan kena bayar dalam RM280 lah Alright So uh, saya Kira macam installment kereta tu tak besar lah. Sebab tu saya boleh sewakan kereta uh, harga murah kan. Alright. Okay. So uh, order tu makin lama makin banyak makin banyak semua. Masalahnya saya nak tambah kereta tak boleh tuan-tuan. Uh, tak boleh nak tambah kereta sebab saya dah tak boleh nak apply loan lagi. Tapi nak dijadikan cerita tak macam mana rezeki saya kan. Uh, saya terjumpa dengan seorang tokei Cina ni. Uh, tokei Cina ni dia memang buat kereta sewa. Cuma dia ni sewa dekat corporate Dia sewa dekat company Dia tak sewa dekat student Dia tak sewa dekat orang biasa lah So saya jumpa dia ni saya <coughs> Cakap Toki saya ni ada buat kereta sewa Toki uh, Customer saya banyak Kereta saya ada 2 biji Tak cukup kereta Toki uh, Kalau Toki boleh uh, tolong saya uh, Saya sewa kereta Toki Saya ambil commission sikit K ambil lah balance uh, So yang China ni pun <coughs> uh, China ni pun dia cakap sebab dia ni sewa dekat corporate So biasa corporate dia sewa 2 tahun 3 tahun So lepas 3 tahun uh, Customer dia ni akan return kereta Dia kena ganti kereta baru So kereta yang ada yang dia ada tu Kebanyakannya kereta tak ada hutang So sama ada dia jual kereta tu Ataupun dia biar je kereta tu sebab dia dah untung kan So cakap hmm, boleh juga kan lah, try kan Daripada kereta dia tu parking kat rumah je Baik dia sewa kan So dia kata ok takpe macam ni Saya bagi you uh, Dia pendekkan cerita lah dia bagi kat saya tujuh biji kereta tuan-tuan 7 biji kereta So saya dah ada 2 biji kereta saya Lepas tu dia bagi saya 7 biji kereta Lepas tu Macam dia bagi kereta Kat saya tu Saya tak payah nak bayar apa-apa Saya just uh, Saya just uh, Saya Mean Kalau ada sale Saya bayar Saya ambil commission saya And then balance tu Dia ambil lah Alright Lepas tu uh, <coughs> Apa yang berlaku adalah Masa saya start tu Saya sebenarnya Saya target saya nak RM300 je Sebulan tuan-tuan saya dapat sewa kereta Tolak-tolak-tolak tu <tuh> Lepas tu kalau saya dapat RM300 Saya dah syukur dah Sebab saya nak beli barang dapur je tuan-tuan Alright uh, uh, Benda betul yang saya buat adalah Bila saya nak start bisnes tu Saya dah ada sasaran <tuh> uh, Sasaran tu And then sasaran saya tu Sasaran yang logik Yang yang boleh diterima akal Banyak orang bila dia nak start bisnes Dia punya sasaran tu tak masuk akal Oh dia nak uh, buat bisnes dia nak jadi jutawan dalam masa 3 bulan kepala otak dia kan. So macam saya masa saya start tu aku start bisnes ni aku just tolak-tolak tolak aku nak RM300 je sebulan. RM300 sebulan sebab aku nak beli barang apa je. Sebab masa tu gaji saya dah memang dah tak ada dah. Memang bayar hutang je. So saya ada sasaran yang jelas. So saya nak RM300. So you all pun kalau you nak start bisnes you kena ada sasaran yang jelas. Sasaran tu janganlah besar sangat. Ha? janganlah besar sangat. Min yang akal you boleh terima. Ha, janganlah cakap, ha, aku nak RM100,000 sebulan. Ha, aku start bisnes ni, aku nak income RM10,000, RM20,000. Ha, memang tak dapat. Memang, you punya otak tu tak boleh nak terima. So, bila saya set sasaran tu, benda tu uh, tidak terlalu besar. Dan pada saya, benda tu boleh dicapai. Logik. Saya buat, pam dapat. Ha, bila dapat je, dapat je. Apa yang saya buat adalah, saya just copy paste je. Saya buat benda yang sama. Saya... saya, saya kan? Kita saya sewakan kereta dapat duit. Lepas tu tolak-tolak dapat RM300. So itu adalah benda betul yang saya buat. And then apa yang saya buat adalah saya gandakan lagi. Saya kopi je. So macam saya bermula dengan dua buah kereta. Bermula dengan dua buah kereta. Lepas tu memang dapat dapat hasil. So apa yang saya buat adalah saya tambah kereta lah. Cuma macam mana saya nak tambah kereta? Saya uh, ambil kereta orang. Uh, ambil kereta orang. Uh, kalau aku tahu dulu kalau aku tahu dulu, uh, baik aku ambil kereta orang je, tak payah beli kereta kan. Tapi rasa tu tak ada ilmu lah. Ha, tapi benda betul saya buat adalah saya saya bermula bukannya pakai loan, saya tak buat loan pun semua. Adalah loan kat kredit kan, sikit je lah kan. So kalau you nak start business, my advice kat, kat you, jangan start business modal lebih daripada RM5,000. Jangan sekali-kali. Maksima modal RM5,000 dan jangan start bisnes dengan loan uh, You simpan lah duit macam mana pun Maksimum modal you tu untuk you start bisnes RM5,000 Jangan lebih uh, Macam Banyak lah Even saya sendiri pun uh, masa mula-mula tu buat mistake juga tapi saya tak buat loan. Saya loot, saya pinjam duit kawan. Saya pinjam duit kawan saya RM30,000. Saya buat ladang sawit tuan-tuan. Tu. Melingkup ladang sawit tu. Uh, bodoh betul. Ha, huh, saya, saya bukan kata you oh, bodoh saya yang bodoh lah. Bodoh tu pergi buat projek mega buat buat, buat ladang sawit benda yang besar, benda yang perlukan modal besar. Perlu uh, dan ambil masa. So kalau you nak start, you carilah bisnes yang cepat. Yang cepat buat duit. Uh, jangan pergi buat bisnes yang lambat. Uh, banyak orang ni dia kerja kerja makan gaji, dia dah belajar tinggi, <coughs> dia rasa dia dah pandai. <coughs> dia pergi buat benda yang susah. Ha, benda yang lambat buat duit ha, Memang bodoh betul lah So you start business yang cepat buat duit You start business yang tak perlukan modal yang besar Maximum RM5,000 Jangan buat loan Jangan buat loan you, you gunalah saving ke apa semua You pinjam duit mak ayah you ke You pinjam duit kawan ke semua Jangan buat loan sampai ada kawan saya buat RM10,000, RM20,000 Seratus ribu, seratus lima puluh ribu Memang tu, siapa yang buat tu memang bodoh gila Memang bodoh gila sebab Kau makan gaji, kau tak ada experience berniaga Kau tak tahu cara nak buat, nak cari customer Kau tak tahu marketing Kau tak tahu sepak terajang bisnes Tiba-tiba kau pergi buat loan And then kau expect kau boleh jadi kaya raya Perniaga ni tuan-tuan, rugi tu pasti Untung belum tentu lagi Perniaga ha, tu rugi tu pasti Untung belum tentu lagi uh, ha, Alright So ni my advice to you lah Kalau you nak start business kan okay. So saya pun uh, Bila uh, toke China tu bagi saya tujuh biji kereta So apa yang berlaku adalah Saya punya profit Dapat duit sewa Saya ambil saya punya commission bla bla apa semua kan Asalnya saya nak RM300 je sebulan So apa yang berlaku adalah Profit daripada kereta sewa tu sama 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 macam gaji saya tuan-tuan Sama macam gaji saya Gaji saya masa tu RM2,000 So saya punya Profit daripada kereta sewa pun RM2,000 So maknanya gaji saya tu memang Saya hantam bayar hutang lah Bayar hutang je ha, Dapat gaji, bayar hutang Dapat gaji, bayar hutang lah So saya makan daripada duit kereta sewa ha, Duit isteri saya, saya tak usik lah ha, Isteri saya dia nak buat apa Dia punya duit gaji tu suka hati dia So macam gaji saya, saya dapat Saya bayar hutang saya Bayar segala macam. And then dua uh, Profit daripada kereta sewa tu Duit tu lah saya gunakan untuk belanja makan ha, Belanja isteri, beli barang apa semua lah. So gaji isteri so, saya tak usik lah So dekat sini tuan-tuan, kalau you nak keluar daripada kepompong belenggu hutang, you kena ada dua income. You kena ada dua income. Dan income yang kedua tu mesti sama dengan gaji you tuan-tuan. You kena benar satu lagi satu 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 business, satu income yang income tu mesti sama dengan gaji you So masa saya buat kereta sewa tu Bila saya punya profit daripada kereta sewa tu Sama dengan gaji Ya Allah masa tu nikmatnya Saya tak kaya masa tu tuan-tuan Tapi saya ada kuasa membeli Saya boleh membeli Saya boleh makan apa yang saya nak Ada ada sikit lah nikmat tu kan Dulu tak ada nikmat langsung tuan-tuan Kerja macam nak mampus Bayar tu bayar ni habis Lepas tu bergaduh dengan isi kan So bila saya start bila saya dah ada income Yang bersamaan dengan gaji saya tu Oh masa tu nikmat tuan-tuan Saya ada kuasa membeli Nak makan apa pun boleh Masa tu ya Allah Syukur gila Syukur gila Alright Adakah you belajar something Daripada saya punya sharing ni Ada You Dapat manfaat ke ada, Adakah berguna ke Tak ada Langsung tak Tak memberi apa-apa manfaat ha, Cuba share sikit ha, Dah harga saya Jauh dah saya jalan ni Adakah you belajar something? Kenapa you tak share kan? Sian saya cakap sorang-sorang. Siapa yang dah share? Ha, boleh tak share video ni? Nak keluar ke perempuan hutang, kena buat dua income. Income lagi satu sama dengan income utama. Betul? Uh, ha, okay. benda, benda yang saya buat adalah, bila saya dah ada dua income tu tuan-tuan, gaji saya tu memang saya memang saya hantam gila-gila bayar hutang je. Bayar hutang je. So, income yang kedua tu, Ha, itulah guna duit belanja apa semua. Saya tak boros lah Saya tak adalah Pergi merapu-rapu kan kadang setengah orang ni Bila dia income dia dah Dah uh, Dah ada income lebih sikit ha, Dia mula sombong lah Beli kereta mewah lah Beli tu lah Pergi ni apa semua lah. Dia lupa diri Macam saya dulu Apa yang saya buat adalah Saya just Very simple Very simple Saya masa tu tuan-tuan Nak cerita betul-betul dalam keadaan fasa saya sedang membetulkan saya punya masalah kewangan tu. Saya hanya pakai baju tuan-tuan. Baju saya masa tu... Pergi kerja tu biasa lah. Pakai baju ofis kan. Pergi ofis, uh, pakai baju ofis. Baju saya masa tu, saya takkan beli baju yang harga dia lebih daripada 3 ringgit. Baju saya masa tu tuan-tuan. Masa tu kalau macam kita pergi mana-mana tempat kan. Saya akan beli baju yang... Uh, RM10 tiga line Baju saya Memang saya cut cost gila Memang cut cost Kan uh, uh, Apa lagi uh, Benda yang sebab Sebanyak so, so lah Saya cut cost kan uh, Macam Baju tu saya ni And then saya, saya pergi kerja Pakai motor je And then uh, Macam benda-benda yang Merapu-rapu tu saya Saya uh, Saya tak beli lah kan uh, Kan okay? Alright dah share share good. Alright. So masa tu lah, saya memang memang betul-betul huh, orang cakap down to earth. Memang aku duduk dekat bumi-bumi eh memang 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 jimat gila. Or, kalau orang tengok saya memang orang tengok ini memang penjarah ke uh, fakir miskin ni. Eh. Memang memang, memang sakit gila pakai pergi pun pakai selipar, selipar murah-murah kan. Pakai baju uh, baju Uh, apa RM10 3 live Seluar jean pun saya pakai seluar murah-murah je tuan-tuan So uh, saya tak adalah pemewah kan? Kereta pun saya pakai kereta buruk je tuan-tuan Masa tahun 2007 tu Isi saya dia beli kereta Kereta Prodo kembara lah uh, Kereta tu harga dia dalam RM20,000 uh, Buat loan 7 tahun Bulan-bulan kena bayar RM250 lebih lah So saya pakai kereta buruk tuan-tuan Bulan-bulan So saya dah ada kenari uh, Kereta kenari kereta tu bulan-bulan kena bayar RM600 kan uh, Apa yang saya buat adalah Kereta tu saya uh, Saya bagi dekat adik ipar saya uh, Sebab adik ipar saya masa tu dia baru start kerja Dia sibuk nak beli kerja eh, dia, dia sibuk nak beli kereta kan Saya cakap Tak payahlah beli kereta kan Ambil je lah kereta abang ni uh, So saya bagi kat dia kereta tu So dia bujang uh, Dia dia ambil lah kereta tu So bila saya bagi kereta tu kat dia So saya punya beban tu dah kurang And then uh, saya pula ada kereta uh, sewa Masa tu saya dah ada kereta saya 2 biji Campur dengan kereta tokeh Cina tu bagi 7 biji, 9 biji Lepas tu isi saya beli kereta buruk sebiji lah uh, Kembara kan Kembara bulan-bulan uh, bulan -bulan bayar 250 lah So saya punya komitmen tu dah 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 berkurang lah kan Dah berkurang And then uh, So dekat situ lah saya start settlekan hutang Settlekan hutang pun semua uh, And then lama-lama saya punya customer ni makin banyak lah makin banyak semua So startnya saya sewa kereta dekat student, dekat staff-staff dekat universiti Lepas tu dia orang ni pula uh, apa, promote dekat dia orang punya family, dekat kawan-kawan dia So dekat situ start uh, selepas 2 tahun lah uh, Lepas 2 tahun saya start dapat customer orang awam uh, macam, macam mana saya boleh dapat tu Dia bermula dengan customer saya yang student kan kawan-kawan yang bekerja. So, saya start uh, macam dia ada family lah, kawan-kawan datang Bintulu nak sewa kereta So, saya, saya ambil masa 2 tahun untuk uh, capture uh, market uh, public, orang awam. Uh, so, kalau you nak start business kereta sewa apa semua, you janganlah mengada-ngada, mengada-ngada nak pergi, oh dia tanya macam mana saya nak pergi masuk so, uh, corporate punya customer apa semua kan. Uh, so, you start dulu dengan orang yang terdekat dengan you kan kan uh, so saya pun nak pergi masuk corporate tu saya ambil masa 2 tahun tuan-tuan 2 tahun alright so bila saya start dapat uh, customer orang luar so dekat situ and then saya start dapat customer uh, company lah uh, sebab orang orang luar ni kadang-kadang uh, dia suka dengan kita punya servis and then dia recommend lah dekat company dia so 2008 saya start dapat sewa kereta dekat corporate kan uh, so lama-lama saya punya customer tu makin banyak makin banyak and then saya pun Uh, masa tu saya dah start beli kereta lah 2009 Saya start beli kereta 2010 Saya Kereta tak cukup semua Saya Saya uh, apa ah, Macam Bila kita buat bisnes ni tuan-tuan Bila kita buat bisnes uh, Orang terdekat dengan kita Dia akan perhati kita tuan-tuan uh, Macam Masa saya start bisnes kereta sewa tu Masa saya mula-mula tu Family saya memang tak confident uh, Even wife saya pun tak confident Boleh ke kan Boleh ke So orang tak yakin dengan kita Tapi kita buat je Buat je So lama-lama bila bisnes kita tu berkembang-berkembang Family kita ni orang yang terdekat dengan kita Mula-mula dia tak support Mula-mula dia biawak Dia boleh ke kan boleh ke Tapi bila kita berjaya Masa tu lah saya gunakan Saya punya skill ha, Nak tahu tak apa benda tu ha. Cuba komen sikit ha, Cuba komen sikit Siapa nak tahu komen nak tahu You ni dengar je You ni dengar tak saya punya cerita ni Aku cakap seorang-seorang je ada semut lah Nak duduk sekejap Jauh dah aku jalan ni Pukul apa dah uh, Sejam lebih dah saya live Dah tahu tak Macam mana Biasalah bila you start business Orang akan skeptikal dengan you Orang akan Boleh ke Macam masa saya start dulu Even family saya pun Tak yakin dengan saya Saya nak minta kereta dia orang nak sewa pun Dia orang tak nak bagi kan Saya nak suruh dia orang beli kereta Letakkan saya pun Dia orang tak confident tapi tak apalah saya buat. Saya buat dengan apa yang ada. Saya beli kereta 2 biji, saya ambil kereta orang, saya sewa kan. So lama-lama kehidupan saya tu uh, mula berubah, mula berubah. So orang yang skeptikal dengan kita ni uh, kalau kat Sarawak tuan-tuan, kalau kat Sarawak saya nama saya lain. Uh, nama saya lain. <coughs> nama saya Wahyi Abdul Rashid. Uh, kalau dekat Senanjung family saya panggil Umar. Tak tahu kenapa nama saya kena panggil uh, Kalau tak silap arwah mak saya cakap Ada satu dekat kampung ni Ada seorang budak ni Nama dia Budak ni sangat baik So uh, Mak saya sangat suka dengan budak ni And then dia nak saya jadi macam budak ni lah So that's why dekat rumah Saya dipanggil Umar uh, Nama saya Wahi <coughs> Tapi dekat Sarawak Nama saya lain Dekat Sarawak Saya dipanggil Apai Alif <laughs> Sebab saya kahwin uh, isteri saya orang Iban So uh, macam orang Iban ni dia ada uh, Kalau macam kita ni ada anak Panggil dengan nama anak kita So macam Apai lah Anak saya yang sulung adalah Alif So saya dipanggil Apai Alif uh, Okay oh, tak, Macam tak ramai je nak tahu ni Macam tak ramai je nak tahu kan Tak payah share lah kan <laughs> uh, Share lagi, share lagi Komen lagi Alright <coughs> So dekat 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 Sarawak uh, family saya sebelah isteri saya dia uh, panggil saya apa alih lah. So bila dia tengok saya ni daripada dua kereta lepas tu tambah lagi tujuh kereta and then business tu berkembang berkembang and then saya pula boleh beli rumah masa tu kan and then bila kenuri je saya boleh bagi duit dekat family saya Belah isi saya ada kenuri je apa saja saya boleh bagi duit uh, masa tu saya nak kata tak adalah kaya bukannya jawan tapi saya ada kuasa dah saya dah ada uh, kuasa duit saya, saya, saya boleh bayar Pergi rumah uh, Apa Aunty saya ke Saya boleh bagi duit uh, Bagi duit kan So bila dia orang Dia orang tengok saya ni uh, Macam Dulu dia ni seraga Tiba-tiba dah Dah ada duit sikit kan So uh, Dia nampak So adalah Macam Makcik-makcik uh, Sebelah isi saya kan Apa Alip uh, Boleh tak aunty Beli kereta Aunty letak dekat uh, Apai Alip uh, Lepas tu Apai Alip Sewakan Lepas tu nanti untung bagilah Sikit dekat aunty kan So dekat situ saya start dapat investor tuan-tuan. Saya dapat start investor. So bila you berniaga, you start dulu bila bisnes you tu dah grow, orang akan invest kat you. Invest tu bukannya maksudnya dia bagi duit apa semua macam saya. Aunty saya ni dia beli kereta. Dia beli kereta, uh, dia sewa dia bagi kat saya, dia, dia serah kat saya, saya bayar installment apa semua. And then setiap kereta tu saya bagi profit kat dia 200 ringgit. So dia dia beli dua kereta, maknanya every month saya bayar dekat dia RM400 profit. Ha. kau tak payah nak fikir pasal nak cari customer, nak cuci kereta, nak hantar kereta apa semua, semua saya urus. So kau just beli kereta, letak dekat saya punya company, saya sewakan bulan-bulan installment semua saya settle. Uh, sebiji kereta saya bayar RM200 So, nanti saya ni dia beli 2 biji kereta Dapat RM400 RM400 setengah orang tak besar tuan-tuan Tapi, macam dia RM400 tu Dia boleh bagi, boleh bagi duit belanja dekat anak dia pergi sekolah RM400 ha, dia tak payahlah nak sibuk nak kerja macam uh, saya ni kan kadang-kadang dia orang kerja dia orang kerja government kerja kilang apa semua kan so dia orang ada gaji so uh, dengan gaji dia tu bayar-bayar tu habis tapi bila dia beli kereta saya sewakan kereta tu saya bagi sebiji kereta RM200 kalau dia ada dua biji kereta RM400 kalau kereta RM800 siapa nak bagi RM800 uh, tak payah nak fikir So nampak tak? macam mana saya kembangkan bisnes. So masa tahun 2010, saya dah ada 70 biji kereta tuan-tuan. 70. Saya start 2006 dengan 2 biji kereta. Tahun 2010 saya dah ada 70 biji kereta. And then 30, 70 biji kereta tu bukannya kereta semua, bukannya semua kereta saya. 30 biji je kereta saya. Uh, kereta yang saya beli, isi saya beli, saya beli guna saya punya enterprise pun semua kan. So yang tu 30 biji kereta saya sendiri. 40 biji lagi tu adalah kereta pajak tuan-tuan Kereta pajak So, uh, yang beli tu anti saya Uncle saya Uncle sebelah isi lah Kawan-kawan uh, saya Pekerja saya Dia orang beli 40 biji So, uh, sebenarnya Pajak ni Kalau nak kira-kira tak untung macam mana nak join tuan saya nak letak invest kereta saya kat tuan ha, saya tak saya tak ambil kereta dah tuan-tuan saya tak ambil kereta yang tu masa tu saya hanya open dekat family je tuan-tuan ha, kita tak ambil kereta tu. So, tak ambil kereta tuan-tuan kalau tuan tuan, tuan nak tuan, nak, tuan kena rush sendiri okey so um, saya cerita sikit lah tentang bila you nak buat kereta sewa saya nak bukan nak promote kereta sewa betul. bila you nak buat kereta sewa uh, Sendiri Banyak-banyak tak boleh uh, Sebab ialah bank pun tengok You banyak sangat kereta Tak boleh kan So dia punya formula Dia adalah 50% Mesti kereta you 50% adalah You boleh ambil kereta pajak lah uh, That is my formula So macam saya dulu tu Kereta saya ada 70 biji 30 biji tu kereta saya 40 biji tu Kereta pajak. Alright uh, So maknanya Dah terlebih daripada 50% lah kan Tapi apalah tapi sebenarnya kereta pajak ni untung dia tak besar tuan-tuan Macam uh, saya beli, masa tu saya beli kereta uh, Proton Saga lah. Masa tu Proton Saga baru keluar So saya banyak beli kereta Proton Saga lah Proton Saga ni dia punya installment dia dalam uh, RM600. RM600 Lepas tu saya bayar dekat owner kereta RM200 Maknanya dekat situ saya punya komitmen RM800 Proton masa tu kereta tu sebulan saya boleh sewa paling sikit 1300 lah 1300 sebab kalau orang sewa bulan dia akan bayar 1300 maksimum So uh, installment RM600 saya bayar dekat owner RM200 dah RM800 So balance dekat saya dalam RM500 So nak bayar antenna, road tag bla bla apa semua kan So dekat saya adalah untung dalam RM200 So RM200 tu 4 uh, RM200 kali dengan RM40 Bersamaan dengan a uh, berapa? 200 kalingan 4 uh, 40. RM8000. RM8000. So RM8000 ni duit tu guna untuk bayar saya punya staff, bayar sewa rumah, sewa segala mak nenek semualah RM8000 ni boleh bayar. Boleh bayar. So kereta saya yang 30 biji ni saya hanya bayar installment je. Sebab kereta tu buat duit. Cuma Kos bayar gaji pekerja Kos sewa rumah Maintainer semua tu Daripada duit kereta bajak So saya tak untung banyak daripada duit kereta bajak Cuma untung saya tu datang daripada kereta saya sendiri Kereta saya sendiri So kalau macam saya ada 30 biji kereta uh, Satu kereta boleh buat dalam RM1,300 lah Masa tu lah RM1,300 So installment baru RM600 So balance dekat situ RM600 uh, 700 lah 700 kali dengan 700 kali dengan 30 Bersamaan kat situ Saya punya profit saja Sebulan RM21,000 RM20,000 macam tu lah Lepas tu yang best The best part tu RM20,000 tu saya, saya tak payah kerja tuan-tuan <laughs> Semua staff saya yang tolong buat kan Saya dah ada staff Staff saya masa tu ada 5 orang kot Booking staff yang staff saya buat kan Hantar kereta staff saya yang buat Cuci kereta semua staff saya buat So saya masa tu Tahun 2010 tuan-tuan Saya passive income saya RM20,000 sebulan Tanpa saya bekerja RM20,000 ha, So that is the best part lah Bila buat kereta sewa Okay <coughs> So bila saya Actually masa tu 2010 saya, saya dah Saya dah financial freedom lah Saya dah <coughs> And then 2011 uh, Masa tu saya masih bekerja lagi uh, Bekerja kat universiti And then 2011 saya cakap uh, Aku tak minat lah nak kerja saya Saya dah macam Putus Putus harapan lah Nak kerja dekat universiti kan Sebab apa Saya suka Kerja mengajar ni Saya suka kerja mengajar Saya suka uh, Cuma bila Environment tu uh, Tidak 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 bagus kan Macam Kerja, kerja Nama je kerja universiti Tapi yang Kerja kat sana Cemburu Suka tikam belakang suka buat surat layang, negatif. So saya tak boleh, saya tak boleh. So 2011 saya fikir-fikir masa sebelum saya berhenti kerja tu tuan-tuan. Uh, ini adalah antara dilema lah dilema banyak orang kan. Sebelum saya berhenti kerja uh, Saya lahir tahun 79 Masa tu uh, 79 uh, 31 Umur saya 31 masa tu 31 tuan-tuan saya lahir tahun 79, 2010 saya dah saya dah financial freedom lah. Saya mengangkang pun aku dah dapat RM20,000 sebulan kan. So, and then saya buat tu daripada tahun 2006. Okay. Tapi masa tu saya masih bekerja kat universiti. Saya dibayar gaji. Saya berhenti kerja gaji saya masa tu RM3,500. So, kalau ikut kan, saya boleh saya boleh kerja balik. Kerja balik dengan universiti. Tapi saya dah tak ada, tak ada, tak ada nafsu dah Dah macam dah Dah tak Dah Dah, dah patah semangat lah nak kerja sebab uh, Orang dekat dalam tu Terlalu negatif Sibuk jaga tepi kain orang Sibuk nak menjatuhkan orang Sibuk Macam You faham lah kan Kalau you kerja kan You kerja kalau uh, Tempat kerja tu uh, Tidak Tidak positif kan Suka, suka ha. You faham kan Alright So So Sebelum saya berhenti kerja tu sebenarnya tuan-tuan. Kalau you nak berhenti kerja lah. Kalau you nak berhenti kerja. So apa yang saya buat adalah saya ambil satu kertas. Saya ambil satu kertas. Sebenarnya masa tu saya berat. Berat hati nak ber berhenti kerja. Sebab uh, saya dah kerja kat universiti. Jawatan pun dah bagus. Ah, good. Saya pun masa tu tengah buat PhD kan. And then kerja tu. Kerja yang saya nak. So nak berhenti tu bukannya senang. And then, uh, even masa saya berhenti pun Mak mentua saya Dia still lagi cakap saya ni masih bekerja kat universiti Maknanya dia malu Dia malu nak cakap saya ni uh, Dah buat bisnes Kalau orang datang kat rumah Mak, mak mentua saya cakap Anak ah, aku kerja kat universiti Anak aku padahal saya dah berhenti kerja lah masa tu So nak berhenti tu bukannya benda yang mudah tuan-tuan So Sebelum saya berhenti kerja tu Saya ambil satu kertas Saya bahagi dua kertas tu kalau aku kerja ini yang aku boleh buat. Saya lah. Ha? Kalau aku berhenti kerja, ini benda yang aku boleh buat. So saya pun tulis. Saya tulis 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 dulu kan. So apa yang berlaku adalah saya banyak tulis bahagian berhenti kerja. Kalau aku berhenti kerja, aku boleh buat ni. Kalau aku berhenti kerja, aku boleh buat ni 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 ni. Kan? So benda yang saya boleh buat tu bila saya berhenti kerja lebih banyak daripada uh, benda yang saya uh, boleh buat kalau saya bekerja. Macam bekerja aku Start macam ni Tak boleh ni ni Banyak benda kan So dekat situ Nampak saya dah Dah cenderung Dah tak ada Tak ada nak, Hati dah nak kerja makan ji So kalau you buat benda Yang you tak suka You buat lah apa pun Dia tak Dia Dia tak boleh pergi Tapi Kalau you pilih You buat benda yang you suka Sebenarnya masa saya Berhenti kerja tu Bila kita buat Sesuatu benda yang kita Suka tu tuan-tuan -tuan, -tuan dia dah jadi bukan kerja dah dia jadi macam hobi dia macam fun kan dia dah jadi macam seronok kan so macam uh, saya sewa kereta dapat duit kan duit tu dah bukan nombor satu dah tapi saya suka sebab saya memang suka otomatis saya memang suka kereta so kita buat benda yang kita suka so bila kita buat satu benda yang kita suka itu bonus lah macam mengajar kat universiti memang saya suka tapi benda tu kita dah dah tak ada hati dah So kita buat pun tak ikhlas And then macam bila saya buat bisnes uh, Benda tu saya suka Dapat duit tak dapat duit tu saya tak dah, dah kisah Sebab tak dapat duit pun aku suka kan Aku suka ada banyak kereta Enjoy uh, Saya kerja swasta di kilang pun teruk politik uh, Tak apa tuan sabar je lah Sabar je lah Pelan-pelan <laughs> uh, tuan pelan So macam you nak start bisnes tu sekarang ni banyak tu Masa saya start dulu tak banyak Tak banyak peluang Tak tahu uh, Itu yang banyak orang Pergi meraban-raban Masuk skin cepat kaya lah Buat loan lah Buat ladang sahur lah Buka salon lah Apa semua apa-apa Sekarang ni Banyak je peluang You you tak payah nak sibuk Nak buat produk You jual produk orang lagi Saya tengok kawan-kawan saya uh, Banyak yang jadi jutawan Jual barang orang je pun uh, Kan Baru ni saya pergi uh, Saya punya office kawan saya uh, office kawan saya uh, Mami Hana lah Mami Hana Kalau you Biasa lalu dekat highway ya, Sekarang ni uh, Ada satu brand tu Brand ni dia tengah naik Mami Hana Mami Hana ni dia jual uh, Macam alat Macam Budak-budak yang Baby Yang nak membesar tu uh, Dia kalau kita tak nak bagi dia gadget Dia ada satu alat mainan tu Dia tekan-tekan Dia boleh belajar lah kat situ kan So Mami Hana ni dia Dia menjual mainan Alright So uh, Dia orang ni pun start baru je uh, Tahun 2017 macam tu So Mami Hana ni actually uh, Dia punya founder dia tu Kerja oil and gas Kerja oil and gas uh, Kerja petronas dia kata Isteri dia ni macam suri rumah lah Baru, baru bersalin semua So dia orang ni memang tak pernah meniaga Tapi uh, Husband dia ni uh, Bila Terpaksa di, dihantar Outstation kerja dekat tempat yang jauh So dia jadi macam uh, Macam uh, Tak happy lah Tak happy kan Oh dah tinggal pun 7 tahun lepas The best part boleh buat duit juga Ok lah Yes yes, So dia dia uh, Husband dia kena kena kerja dekat Sarawak Wife dia duduk dekat uh, Dekat Senanjung So dia jadi macam Ulang alik tu dia And then wife dia pula baru bersalin apa semua. So dia struggle lah So last last uh, dia decide Dia start business lah Dia jual produk Dia jual produk mainan lah kan So dia pun start And then dia cari partner apa semua And then uh, Alhamdulillah lah business tu keep growing growing And then uh, Dipendekkan cerita Tahun lepas dia punya sale 5.7 juta Jual mainan je Jual mainan 5.7 juta And then dia gunakan sistem agent lah Stockist agent Lepas tu tahun ni saya pergi Tahun ni Dia punya sale uh, Sembilan juta, tuan-tuan. Jual mainan je. Ah <laughs> uh, kalau you tahulah, Mami Hana. And then dekat uh, dalam company dia tu, sekarang ni dia ada uh, 18 orang, uh, 18 orang uh, sales team yang 100% fully commission. Dia tak bayar gaji. So ada 18 orang. So staff ni ni akan duduk dekat dia punya office, tempat tinggal disediakan, makan tengah hari disediakan, And then kalau staff dia ni dapat buat sale Dia akan bayar Commission 10% So dia punya company ni dia akan buat FBS FBS semua and then uh, Setiap staff ni dia ada uh, FBS dia sendiri so kalau ada Leads masuk Staff dia ni kena, kena Close sale so setiap sale yang dia dapat tu Dia dapat commission 10% lah Okay kalau dia dapat buat sale RM1000 Satu hari dia dapat Bonus RM50 Kalau dalam sebulan tu dia boleh buat dalam RM20,000 sebulan dia dapat lagi bonus 2.5% daripada sale So ada seorang staff ni dia dah kerja lama lah Memang dia, dia tidak ada gaji tetap Dia hanya gaji dia based on commission Sebulan dia boleh dapat dalam RM4,000, RM5,000 So saya tanya apa yang drive dia ni untuk Macam biasa orang bekerja dia nak gaji basic macam dia ni tak peduli pun tentang basic Dia kata uh, dia ni memang daripada dulu lagi memang biasa kerja jadi ejen jual produk orang memang tak dibayar gaji uh, tak dibayar gaji inilah so dia based on commission based on performance dia. And then kalau dia kata kalau dia bekerja makan gaji memang bos dia boleh bayar gaji 1200, 1500 tapi gaji dia limited kat situlah. Dia kerja macam mana pun gaji gaji banyak tu. So dia nak bagi duit kat mak dia tak boleh. Tapi bila dia kerja 100% commission based So dia boleh cakap dekat mak dia, dia cakap ah, Mak bulan ni mak nak apa ah, okay, Mak dia cakap aku nak ni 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 kan So dia punya Income dia tu unlimited So dia bekerja lebih kuat lagi Banyak lagi dia punya dia punya Income lah so dia kata sebulan dia boleh dapat Dalam 4,000 5,000 Daripada dia kerja makan gaji Ini Dia ni bukannya belajar tinggi <coughs> Alright ah, so dia bukan belajar tinggi So Uh, <coughs> Itu antara yang saya nak share lah uh, Bila saya pergi dekat uh, office kawan saya eh. Alright, so sambung lagi And then uh, 2010 uh, saya dah ada 70 buah kereta And then 2011 saya berhenti kerja lah Saya berhenti kerja So <coughs> And then uh, situ situlah saya start uh, Bila saya berhenti kerja Saya boleh full full time lah Fokus kepada bisnes saya Dekat situlah saya start buka uh, cawangan kan Uh, masa tu saya buka cawangan Saya gunakan sistem licensing So siapa-siapa yang nak uh, Run bisnes kereta sewa Boleh join under company saya Jadi saya punya license lah Masa tu dia orang bayar tak banyak lah Bayar dalam RM3000 So saya ajar Saya sediakan bahan-bahan semua And then dia orang boleh run bisnes kereta sewa lah So ada saya punya uh, Saya punya anak murid yang boleh buat uh, Sale sampai RM80,000 <coughs> RM90,000 Ada yang pernah dapat RM150,000 sebulan kan So saya Err uh, Banyaklah Banyak lah, banyak, uh, banyak orang yang belajar tentang bisnes kereta sewa Belajar daripada saya lah uh, So Kenapa saya mengajar orang buat bisnes kereta sewa Sebab kadang-kadang orang yang datang nak belajar tu Dia pun sama macam saya uh, Saya dulu struggle uh, Selalu bergaduh dengan isteri Duit tak cukup Stres uh, Rasa bila dah bergaduh dengan isteri tu Rasa nak bunuh diri Rasa nak, macam nak mati kan uh, So Bila saya Ada orang PM saya Dia cakap dia ada masalah ni Saya nampak saya dulu So niat saya adalah nak bantu dia uh, Just Nak bagi dia Bukan Kereta sewa ni dia Bukannya kaya tuan-tuan Bukannya kaya Tapi you uh, You ada kuasa sikit lah Membeli kan Macam uh, Kalau you buat kereta sewa Satu uh, You still boleh buat benda tu Dalam keadaan you masih bekerja makan gaji And then uh, Macam kereta You ada You sewa You dapat duit lah Lepas tu <coughs> Paling cikai lah Paling cikai You buat kereta sewa Paling teruk lah At least kereta tu You boleh pakai free uh, Kan You buat sewa kereta You ada kereta kan You ada kereta Kadang-kadang Kebanyakan masalah kita ni adalah Berpunca daripada kereta uh, Masalah banyak orang Malaysia ni Berpunca daripada kereta Macam saya dulu lah Masalah saya bermula daripada kereta Saya pergi beli kereta Di luar kemampuan uh, Dah tersilap Kereta kita beli kereta je nak patah balik tak boleh tuan-tuan. Kena tunggu 5 tahun, 6 tahun barulah boleh boleh jual kereta tu kan. So banyak orang dia tersontot, dia tersontot sebab beli kereta, beli kereta yang salah. So macam ada orang datang jumpa saya nak belajar kereta sewa apa semua, kalau dia tak mampu tak apalah saya ajar jelah kan. dia sana lah. tapi tapi kalau dia bukan join under saya punya team, risiko dia tu sangat besar ha, sebab dia tidak ada sistem dia tidak ada brand apa semua so uh, mostly yang buat sendiri tu end up kereta dia hilang kereta dia digunakan untuk seludup orang kereta dia kena sita semua sebab dia tidak ada brand tidak ada sistem uh, so macam uh, siapa yang join company saya tu dia kena bayarlah certain amount tapi dia punya income tu secure customer dia tu yang berkualiti dia tak ada masalah saya dalam saya punya group, dalam saya punya lisensi ni Tak ada lisensi saya yang kereta hilang Memang orang tak pernah ada ha, Sebab kita tak sewakan kereta dekat semua orang Kita memang ada spesifik customer kita Customer kita semua customer yang ada duit Yang berkualiti Alright ha, So saya bukan nak promote you masuk company saya Even sekarang kita dah tak open lah Kita dah close, kita dah tak terima lagi dah Alright So uh, Macam banyak orang nak belajar tentang kereta sewa Saya boleh ajar kalau you buat kereta sewa You ada ilmu You ada proper system Mungkin untung tu tak banyak Cuma Dekat situ you boleh kurangkan beban you tu ha? Macam dulu you kena bayar installment apa semua. Sekarang ni bila you buat kereta sewa At least daripada income kereta sewa tu You boleh pakai kereta tu free So mana you tak payah nak fikir pasal Nak bayar installment So kereta tu dah boleh buat duit So bila kereta tu boleh buat duit ha? Gaji you tu ada extra kan So you boleh uh, you boleh you boleh bayar hutang you cepat sikit apa semua settle apa semua and then benda tu ambil masa macam saya pun saya ambil masa 5 tahun nak setelkan hutang-hutang saya tuan-tuan dia bukannya bukannya kau buat kereta sewa hari ni 3 bulan lagi kau dah settle masalah kau ambil masa alright so bergantung ke kepada betapa teruknya betapa teruknya kita punya masalah kan macam saya dulu tak adalah teruk sangat tapi tak teruk pun aku ambil masa 5 tahun nak setelkan benda tu And then uh, Saya bukan nak promote kereta sewa pun semua Tapi kalau you nak belajar pun semua InsyaAllah tak ada masalah Kita pun ada satu satu program Kita buat satu program Kita panggil Green Matrix Independent Supplier So you boleh daftar Free je benda tu You boleh jadi supplier uh, Under company saya lah Cuma Kita tidak janji you dapat booking So you boleh uh, ki, Kalau you ada soalan Kita masukkan you dalam group Kalau ada soalan Boleh tanya uh, ni, Ni Kita sediakan sistem Uh, and then kalau ada booking lebih Kita, kita pass lah dekat dalam group tu uh, Tapi kita tak janji bagi booking Mostly booking yang masuk ni Kita bagi priority kepada Licensee kita lah Licensee kita je uh, So kalau dia orang ni dah Kereta dah tak ada Kereta dah fully book Barulah kita bagi dekat Independent supplier lah Okay So uh, Apa lagi saya nak cerita uh, Perjalanan saya hijrah Menjadi usahawan kan So bila saya dah berhenti kerja tu Saya start buka Uh, kembangkan bisnes apa semua <coughs> uh, Saya asalnya Saya buat kereta sewa dekat dulu Sarawak Lepas tu um, Saya start buat licensing apa semua And then uh, First saya buat, uh, saya buka cawangan dekat Miri Lepas tu saya buka cawangan dekat Kuching Sarawak Lepas tu saya buka dekat KL uh, Lepas tu dia merebak lah Pergi Perak, uh, Langkawi, KK uh, Johor Terengganu, uh, Selangor Apa semua, saya saya uh, The best part adalah Saya expand Saya punya business tu Saya tak guna modal saya pun Saya guna uh, Sistem licensi Maknanya licensi saya ni Yang keluarkan modal Saya just sediakan sistem Saya ajar dia Saya saya support dia And then dia buat duit Dia just bayar si, uh, Royalty sikit lah Dalam 2.5% Sekarang ni Kita naikkan sikit Royalty kepada 6% Alright 6% So, still okay lagi lah 6% kan uh, So, dia boleh gunakan kita punya brand Kita sediakan group support Training Ada masalah Even company saya pun Kita ada sitos Kalau ada customer tak bayar Kita boleh sitoskan customer So, complete Complete set Okay So, dulu kita charge RM3,000 uh, Tapi sekarang ni siapa yang nak join kita Kalau betul-betul nak join Dia punya fee dia adalah RM10,000 RM10,000 kan uh, So, kita sediakan complete set lah Complete set uh, And then Uh, lepas setahun uh, dia kena bayar dalam RM300 every month uh, tu untuk gunakan kita punya brand Alright, itu saja untuk hari ini. Thank you very much. Uh, so, saya harap apa yang saya share ni, uh, you dapat something. Saya minta maaf kalau ada salah silap apa semua. Dan uh, jumpa lagi uh, esok pada waktu yang sama. Okay, thank you very much. Bye-bye. Assalamualaikum.